Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 127 hingga ayat 130 surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yastaftunaka fin-nisa'i qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum qulillahu yuftikum fihinna في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Ayat 127. Dan mereka meminta fatwa kepada engkau dari hal perempuan-perempuan. Katakanlah, Allah akan memberi keterangan kepada kamu dari hal mereka, dan juga apa-apa yang dibacakan kepada kamu di dalam kitab ini dari hal anak-anak yatim perempuan yang tidak kamu serahkan kepada mereka apa yang diwajibkan untuk mereka. Padahal kamu ingin menikahi mereka, dan juga dari hal anak-anak yang lemah, dan bahawa kamu urus anak-anak yatim itu dengan adil. Maka apa saja pun yang kamu perbuat dari hal kebaikan, sesungguhnya Allah adalah Maha mengetahui. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan am i'radan fala junaha 'alayhima an yusliha bainahuma sulha والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ayat 128. Dan jika seorang perempuan takut akan timbul dari suaminya kebencian atau perpalingan, maka tidaklah mengapa atasnya bahawa berdamai di antara keduanya dengan suatu perdamaian.
dan perdamaian adalah jalan yang baik. Padahal jiwa-jiwa itu diberi perangai degil. Dan bahawa jika kamu berbuat baik dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah adalah amat tahu akan apa yang kamu perbuat. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Ayat 129. Dan sekali-kali tidaklah kamu akan sanggup berlaku adil di antara perempuan-perempuan bagaimana kamu menjaga. Sebab itu janganlah condong terlalu condong sehingga kamu biarkan dia laksana tergantung. Dan jika kamu berbuat damai dan memelihara takwa, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun, Maha Penyayang. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. Ayat 130. Dan jika mereka berdua bercerai, Allah akan mencukupkan untuk tiap-tiap seseorangnya dari kurnianya. Dan Allah adalah Maha Luas lagi Maha Bijaksana. Beberapa fatwa di pangkal surat telah dimulai menerangkan kewajipan-kewajipan memelihara perempuan. Sebab sebagai disebut pada ayat pertama, kita manusia ini adalah dari satu diri. Diri yang satu itulah yang kemudian dibagi Tuhan menjadi laki-laki dan menjadi perempuan. Dan tersebar di muka bumi makhluk laki-laki dan makhluk perempuan. Sebab itu ditariklah perhatian kita kepada urusan perempuan. Terutama pula anak yatim perempuan. Jangan sampai harta mereka teranyanya. Sampai keizinan beristeri sampai 4 asal untuk menjaga perlakuan adil kepada anak yatim. Tetapi dianjurkan lebih baik satu saja kalau takut tidak adil. Sampai disebut soal harta waris. Orang perempuan pun mempunyai hak menerima harta waris, bukan laki-laki saja. Dan sampai kepada urusan nikah dan bercerai. Sampai kalau dia bersalah, berbuat yang keji kerana dia telah mendapat hak, dia pun mendapat pula kewajipan buat menerima hukum. Sehingga seluruh surah itu dinamai surah An-Nisa, surah dari hal perempuan-perempuan. Setelah beres urusan perempuan, berdirilah rumah tangga. Setelah berdiri rumah tangga, berdirilah masyarakat dan berdirilah umat. Setelah umat terbentuk, tegaklah dia sebagai satu masyarakat yang teratur, mempunyai kekuasaan di bawah pimpinan Rasul. Dalam menegakkan kekuasaan, bertemulah dia dengan kawan dan lawan. Maka disusunlah persaudaraan yang kokoh dan musuh pun dihadapi. Dan selalulah diperingatkan dasar hidup atau pandangan hidup sebagai Muslim, iaitu Tauhid. Dijelaskan perbezaan dengan syirik. Dan demikian teraturlah dalam jiwa seorang, teratur pula di dalam masyarakat, teratur pula di dalam menghadapi musuh, sehingga sampai diajarkan bagaimana caranya sembahyang jiwa sedang berperang. Tetapi
dalam menjalankan itu semuanya, ada lagi beberapa kemusyrikan mengenai perempuan. Sahabat-sahabat ingin menanyakan lagi kesempurnaannya berkenaan dengan urusan kaum perempuan. Mereka minta fatwa dan ini pun mesti dijelaskan. Dan mereka meminta fatwa kepada engkau dari hal perempuan-perempuan. Pangkal ayat 127. Dan dahulu pada umumnya sudah jelas, tapi sekarang setelah peraturan yang lama dijalankan ada lagi timbul beberapa kemuskilan. Mereka meminta fatwa. Fatwa ialah keterangan yang lebih memperinci dalam suatu soal. Katakanlah, Allah akan memberi keterangan kepada kamu dari hal mereka. Artinya kehendak mereka itu agar diberi fatwa yang terperinci tentang urusan yang berkenaan dengan perempuan akan dikabulkan oleh Tuhan, sebagaimana dahulu juga telah diberikan. Dan permohonan itu secara beransur-ansur telah diberikan Tuhan, sebagai tercatat dengan jelas dalam beberapa surah. Telah ada dalam Al-Baqarah, diikuti lagi dalam Ali Imran, sekarang dalam surah An-Nisa, nanti akan berjumpa lagi dalam surah An-Nur, dalam surah Al-Ahzab, dalam surah Al-Majadilah, dalam surah Al-Mumtahanah, dalam surah Al-Talaq, dalam surah At-Tahrim, dan tersebar pula dalam surah-surah yang lain yang umumnya diturunkan di Madinah. Maka selain dari meminta fatwa umum tentang urusan perempuan, Tuhan pun mengabulkan permintaan kamu memberi fatwa dalam masalah yang khusus. Dan juga apa-apa yang dibacakan kepada kamu dalam kitab ini dari hal anak-anak yatim perempuan yang tidak kamu serahkan kepada mereka apa-apa yang diwajibkan untuk mereka, padahal kamu ingin menikahi mereka. Artinya sudah tersebut dalam kitab Al-Quran telah turun sebagai wahyu suatu fatwa mencela adat jahiliah kamu terhadap anak yatim perempuan. Tidak kamu serahkan harta waris kepunyaan mereka yang sudah berhak menerimanya, kerana kamu yang mengasuhnya setelah ayahnya mati. Kamu tahan harta itu kerana kamu ingin mengahwininya sebab dia cantik. Dicela kamu kerana maksud yang tidak baik itu, mengahwininya kerana kecantikannya dengan maksud jahat yang lain, iaitu supaya hartanya jangan lepas dari tanganmu. Atau perbuatanmu di zaman jahiliah yang lain lagi, iaitu harta anak yatim perempuan itu tidak kamu serahkan kepadanya pada waktunya, tetapi kerana dia tidak cantik, dia kamu tahan saja dalam wilayahmu, dan kamu pun tidak mau menerima pinangan orang lain atau mengahwinkannya dengan orang lain. Untuk itu, perhatikanlah kembali apa yang telah dibacakan kepada kamu dalam Al-Quran ini. Ada pun beberapa hadis yang diriwayatkan oleh ibu orang yang beriman, Aisyah radhiyallahu an, telah kita salinkan pada permulaan surah seketika mentafsirkan ayat kebolehan beristeri sampai 4, asal jangan menganiayai harta anak yatim perempuan. Dan juga dari hal anak-anak yang lemah, telah dijelaskan juga pada kamu dari hal anak-anak yang lemah itu, sebab di zaman jahiliah anak kecil sama juga dengan perempuan sama-sama tidak menerima waris, hanya orang-orang yang telah besar saja mengambil harta itu. Maka telah diberikan fatwa kepada kamu bahawa anak-anak yang lemah itu pun mempunyai hak buat menerima waris, dan bahawa kamu urus anak-anak yatim itu dengan adil. Pun telah difatwakan kepada kamu agar harta mereka diserahkan kepada mereka kalau mereka telah dewasa dan dapat menguruskannya sendiri. Dan sebelum itu, boleh kamu memutarkan hartanya dengan baik kalau kamu miskin. Tapi jangan kamu habis musnahkan harta anak yatim, sehingga yang diterimanya kelak hanya hitungan barang-barang yang telah habis saja. Pendeknya, yang berkenaan dengan anak yatim itu sudah dijelaskan kepada kamu, maka perhatikanlah dengan baik dan jalankanlah. Maka apa saja pun yang kamu perbuat dari hal kebaikan, sesungguhnya Allah adalah Maha mengetahuinya. Hujung ayat 127. Maka jalankanlah fatwa dengan sebaik-baiknya,
baik yang mengenai perempuan umumnya atau anak yatim perempuan dalam asuhanmu atau anak-anak yang lemah, kerana di zaman dahulu tidak diperhatikan haknya mendapat pesaka, atau memelihara anak yatim jangan sampai hartanya termakan dengan jalan yang tidak patut sehingga menjadi api dalam perutmu. Asal semuanya ini kamu jalankan dengan baik, tidaklah itu terlepas dari pengetahuan Allah. Terbuktilah bahawasanya kamu adalah umat yang patuh dalam menjalankan peraturan Allah dan Rasulnya. Berpahala kamu lantaran itu, dan tegaklah keadilan dalam masyarakatmu dan tidak ada aniaya sesama kamu. Suami nusus. Sekarang datanglah satu fatwa yang khusus mengenai pergaulan di rumah tangga di antara suami dengan isteri. Dahulu telah disebut tentang nusus yang berarti si isteri durhaka atau tidak senang kepada suaminya. Maka si suami disuruh mengajari atau berpisah tidur, dan kalau keadaan sudah sangat memaksa boleh dipukul. Fatwa tentang ini sudah ada dahulu dari ini. Sekarang ada lagi nusus sebaliknya, iaitu si suami yang tidak senang atau telah benci atau telah bosan kepada isterinya. Hal ini biasa kejadian pada orang yang beristeri lebih dari satu atau telah jatuh hati kepada perempuan lain. Dan jika seorang perempuan takut akan timbul dari suaminya kebencian atau perpalingan, maka tidaklah mengapa atasnya bahawa berdamai di antara keduanya dengan suatu perdamaian. Pangkal ayat 128. Artinya, jika seorang isteri telah merasa takut atau cemas melihat sikap suaminya terhadap dirinya, sudah benci atau tidak cinta lagi, atau sudah berpaling hatinya kepada yang lain, sehingga menurut pertimbangan perempuan itu suasana ini tidak boleh dibiarkan berlarut-larut, sebab kian lama mungkin membawa muram suramnya rumah tangga, maka bolehlah dia mengambil sikap, dan tidak terlarang jika dia memulai mengambil inisiatif terlebih dahulu mencari penyelesaian dengan menghubungi suaminya dengan sebaik-baiknya supaya dapat jalan yang damai. Bolehlah atas usul si isteri diadakan pertemuan berdua atau disaksikan oleh keluarga guna mencari sebab-sebab perubahan sikap itu. Apa ini tersebab si isteri supaya diperbaiki, sebab-sebab perubahan sikap itu, ataupun sebab-sebab si isteri supaya diperbaikikan sebab-sebab perubahan sikap itu, atau keadaan itu sudah tidak dapat diperbaiki lagi. Misalnya si perempuan sudah tua atau banyak anak atau sakit-sakitan, maka bolehlah diambil perdamaian, misalnya asal jangan bercerai. Biarlah giliran si isteri tua itu diberikan kepada yang muda, atau si laki-laki mengakui terus terang memang dia tidak kuat beristeri dua dan memang dia berniat nak menceraikannya. Tetapi kalau si isteri dapat membebaskannya dari memberi nafkah zahir atau nafkah batin, si suami tidak keberatan melanjutkan pergaulan. Atau sebagai yang telah dibukakan pintunya di surah Al-Baqarah, surah 2 ayat 229. Ada persesuaian bercerai juga jadinya, tetapi si perempuan mendebus talak, iaitu kulub, untuk mengganti kerugian si suami, yang di zaman kita sekarang ini kadang-kadang dimasukkan orang dalam taklik talak. Pendeknya, tidaklah disalahkan oleh peraturan Tuhan jika si perempuan yang mengemukakan ini pada suaminya dengan jalan damai. Lalu datang lanjutan ayat memujikan hal itu, dan perdamaian adalah jalan yang baik. Dengan sambungan ayat ini bererti bukan saja tidak berhalangan jika si isteri yang mulai mengambil langkah bahkan dipujikan, dan dalam kalimat itu terkandung lagi rahsia yang lain, iaitu bahawa sebelum langkah ini dilangsungkan hendaklah ditimbang masak-masak terlebih dahulu oleh perempuan itu. Jangan hanya menurutkan perasaan, kerana kalau bermesyuarah kerana pengaruh perasaan saja, bukanlah perdamaian yang akan timbul, melainkan perselisihan. Kerana ada setengah laki-laki kerana sangat
repot dan sangat sibuk mengurus pekerjaannya di luar, kadang-kadang terbawa-bawa ke dalam rumah tangga sehingga seakan-akan isterinya tidak dipedulikannya, atau terkurang nafkah harta kerana dia dalam susah, atau terkurang syahwat kelamin kerana kelak kali nafsu setubuh menjadi kendur kerana fikiran yang kacau. Sedang setengah perempuan lekas cemburu, lekas merasa dirinya tidak dipedulikan. Tetapi hendaklah perempuan itu mengambil langkah yang cocok buat menjalankan tuntutan Tuhan di ayat ini. Bukanlah perasaan yang tersinggung yang dikemukakannya, melainkan mencari jalan yang baik buat mereka berdua. Apatah lagi kalau anak sudah berdua, bertiga. Dia sebagai ibu tentu akan menenggang juga perasaan anak-anaknya lantaran menilik keadaan dirinya sendiri dan pihak suaminya dan pihak anak-anak, bahkan pihak keluarga. Jalan yang sebaik-baik ialah berdamai. Tetapi dalam menempuh perdamaian itu, Tuhan pun memperingatkan salah satu kelemahan manusia. Lanjutan sabda Tuhan, padahal jiwa-jiwa itu diberi perasaan degil. Dengan ini, Tuhan memberi peringatan bahawa mencari jalan damai itu kadang-kadang ada pula kesulitannya, iaitu bahawa jiwa-jiwa kita ini ada rasa degil, iaitu tidak mau memberi, tidak mau mengalah, dan selalu hendak mencuba menimpakan kesalahan pada orang lain. Bagaimanapun berkasih sayangnya dua orang suami isteri, bila mereka telah berhadap-hadapan kerana mempertahankan hak, maka yang dipertahankan ialah hak diri. Si suami menuduh bahawa isterilah yang salah, dan si isteri menuduh si suamilah yang salah dan tidak melaksanakan kewajipan. Si isteri menuduh suami tidak cukup memberi nafkah. Si suami menuduh bahawa isterinya lah yang tidak taat, sebab itu dia tidak wajib memberi nafkah kepada isterinya yang durhaka. Kesudahannya berpusing-pusing sebagai menghasta kain sarung, atau bertengkar mana yang dahulu, telur ayam atau ayam atau telur. Bagaimana mengobatkannya supaya rasa degil yang telah jadi naluri jiwa itu dapat diatasi? Obatnya telah ditunjukkan oleh lanjutan ayat. Dan bahawa jika kamu berbuat baik dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah adalah amat tahu akan apa yang kamu perbuat. Ujung ayat 128. Ujung ayat ini menyuruh melawan dan mengatasi kedegilan jiwa dengan berbuat baik pada sesama manusia, terutama si suami berbuat baiklah kepada isterinya, si isteri mengalahlah dan jangan terlalu banyak tuntutan. Lawanlah kedegilan yang bersarang dalam jiwa itu. Ingatlah bahawasanya selama ini suatu rumah tangga dapat tegak dengan bahagianya ialah kerana di kedua belah pihak sama-sama suka mengalah dan suka berkorban. Cinta di antara satu sama lain menyebabkan sudi memberi dan menerima, sehingga kedegilan itu dapat dikalahkan. Apatah lagi setelah berbuat baik dijadikan adat, kebiasaan dan perangai, lalu dipatrikan dengan takwa kepada Allah. Apabila kehidupan telah diberi saripati dengan takwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan bimbingan dan perlindungannya, sebab dia mengetahui segala perbuatan dan tidak tanduk kita. Dengan demikian, selain dari mempertahankan hak masing-masing, ada lagi yang lebih tinggi, iaitu tawakal kepada Allah. Perdamaian kerana perempuan takut nusus suami ini hampir serupanya dengan sikap yang telah tersebut di ayat 34 dahulu. Cuma sikap telah dicampuri oleh orang lain. Mereka lah yang memutuskan sendiri dengan dasar maksud-maksud baik dan takwa apakah mereka akan bersuami isteri terus, tetapi si suami diringankan daripada beban nafkah dan giliran hari, atau si perempuan akan membayar tebus talak supaya dia terlepas dari ikatan suaminya. Menurut riwayat Bukhari, orang bertanya kepada Aisyah radhiyallahu an tentang maksud ayat 128 ini. Kata beliau, seorang laki-laki mempunyai seorang isteri yang sudah tua, sehingga tidak ada lagi yang diharapkan dari perempuan itu menurut adat suami isteri.
sehingga kadang-kadang telah berniat dia menceraikannya. Perempuan itu mengerti perasaan suaminya, lalu dia berkata, "Engkau saya bebaskan dalam hal yang berkenaan dengan diriku." Ali bin Abu Talib ditanya orang tentang tafsir ayat ini. Ali berkata, "Seorang laki-laki mempunyai seorang isteri, tetapi hatinya mulai bosan dengan perempuan itu, baik oleh kerana rupanya tidak menarik, atau kerana telah tua, atau kerana buruk perangainya, atau kerana membosankan. Sedang perempuan itu sendiri merasa sedih akan diceraikannya. Maka jika perempuan itu meringankan pembayaran mahalnya sekadarnya, halallah itu bagi si suami. Dan jika si suami dibebaskan dari giliran hari, maka tidaklah suami itu dipandang bersalah lagi." Riwayat Abu Daud dan Ad-Darukni. Ketika ditanya orang Abdullah bin Umar tentang ayat ini, dia menjawab pula, yang tersebut dalam ayat ini ialah perempuan yang usianya telah amat lanjut dan tidak beranak, lalu suaminya kahwin dengan seorang perempuan yang lebih muda kerana mengharap akan dapat anak. Maka jika mereka berdua berdamai, dibolehkanlah itu oleh syarak. Artinya, tidaklah salah laki-laki itu jika dia telah tidak memulangi isterinya yang telah dua itu lagi dengan tidak menceraikannya, asal dengan berdamai terlebih dahulu. Dan contoh-contoh dalam hal ini telah diperbuat sendiri oleh isteri beliau yang kedua sesudah Khadijah, iaitu ibu orang beriman, Siti Saudah. Dirawikan oleh Al-Hakim, diterimanya dari Urwah dari Aisyah bahawa dia berkata, "Wahai anak saudara perempuanku, Rasulullah tidaklah mengurangkan di antara kami semuanya di dalam giliran. Hampir tiap hari beliau mendatangi semua kami. Dia singgah ke rumah tiap-tiap kami dengan tidak menyentuh, sehingga sampai ke rumah siapa yang datang gilirannya. Di sanalah beliau bermalam. Tetapi Saudah binti Zama'ah, sebab sudah tua, dihadiahkanlah hari gilirannya kepadaku. Katanya kepada Rasulullah, hariku ini biarlah untuk Aisyah. Anjurannya itu beliau terima." Tersebut pula dalam hadis lain yang dirawikan oleh Bukhari dan Muslim. Aisyah berkata, "Setelah Saudah binti Zama'ah merasa dirinya tua, dihibahkannya lah hari gilirannya kepadaku. Sejak itu maka Aisyah mendapat 2 hari." Inilah contoh dari rumah tangga Rasulullah SAW sendiri. Banyaklah perempuan yang sama keadaannya dengan Saudah, isteri Rasulullah SAW yang pertama sesudah Khadijah wafat itu. Dia telah tua dan berjasa kepada suaminya. Dia orang patut dihormati, tetapi dia tidak sanggup lagi memenuhi kewajipan isteri dalam urusan kelamin sedang suaminya masih bertenaga. Perempuan seperti ini dengan jiwa besar memberi kelapangan suaminya berkahwin lagi dengan yang lebih muda. Dan perempuan itu dengan secara jiwa besar memberitahu kepada suaminya dia boleh kahwin, tetapi aku jangan diceraikan. Sebab baginya yang teramat penting ialah menjadi isteri terhormat, bukan ribut-ribut, bertengkar, tidak tahu malu dengan isteri muda suaminya. Apatah lagi kalau perempuan itu telah beranak, bermenantu dan bercucu-cucu pula. Perempuan demikian telah benar-benar menjadi teman hidup dari suaminya, bukan lagi teman tidur. Dan perempuan demikian dihormati oleh suaminya dan anak-anaknya. Dalam ayat ini kita melihat betapa Tuhan membuka pintu kepada kebesaran jiwa bagi seorang perempuan yang tidak diladeni lagi oleh suaminya dalam soal kelamin, dan menganjurkan pula kepada laki-laki supaya tetap memegang teguh perempuan itu dan jangan melepaskannya dari ikatan nikah kahwin sampai keduanya diceraikan oleh pintu kubur. Payah menjaga keadilan beristeri banyak. Dan sekali-kali tidaklah kamu akan sanggup berlaku adil di antara perempuan-perempuan. Bagaimana kamu menjaga? Pangkal ayat 129. Yang tidak sanggup mengadilkannya itu ialah hati.
Belanja rumah tangga bisa diadilkan bagi yang kaya. Pergiliran hari dan malam pun bisa diadilkan. Tetapi cinta tidaklah bisa diadilkan, apatah lagi syahwat dan nafsu setubuh. Tafsir begini pun telah dinyatakan oleh Ibnu Abbas dan lain-lain. Kecenderungan pada seorang dan kurang cenderung kepada orang lain adalah urusan hati belaka. Siapakah yang dapat memaksa hati manusia? Dan Tuhan sendiri yang telah mentakdirkan demikian pun tidaklah memaksa hati manusia pada perkara pembahagian hari dan waktu. Sangatlah adil Nabi kita. Semua isterinya didatanginya dengan bergilir, baik yang telah amat tua sebagai Saudah yang di Madinah sudah berusia lebih dari 70 tahun, atau Aisyah yang baru berusia belasan tahun. Meskipun pada malam harinya giliran Saudah, dengan rida Saudah sendiri telah diberikannya kepada Aisyah. Dalam hal tidak dapat mengadilkan hati itu, Rasulullah SAW bermohon pada Tuhan dalam doanya yang terkenal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tuhanku, inilah pembahagian yang dapat aku berikan pada perkara yang dapat aku kuasai. Maka janganlah engkau sesali aku dalam perkara yang hanya engkau menguasai dan aku tidaklah berkuasa. Dirawikan oleh Ahmad dan Ashabus Sunan. Lanjutan itu datanglah lanjutan sabda Tuhan. Sebab itu janganlah condong terlalu condong sehingga kamu biarkan dia laksana barang tergantung. Artinya, sebagai seorang yang beriman yang sedar bahawa laki-laki dapat mengekang kecenderungan kamu itu, meskipun hati tidak dapat dipaksa, namun laki-laki yang bijaksana akan dapat mengendalikan diri. Apatah lagi bila mana dari isteri-isteri yang berbilang itu telah dianugerah Tuhan anak-anak. Tidak pun hatimu condong kepada seorang isteri, ingatlah bahawa dia adalah ibu anak-anakmu. Perlakuan tidak adil dari ayah kepada ibunya akan meninggalkan kesan yang tidak baik pada anak-anakmu itu terhadap kamu sebagai ayahnya. Sebab itu sekali-kali jangan dijadikan isteri yang kurang dicintai itu laksana barang tergantung. Tergantung tidak bertali, terkatung-katung. Jangan sampai ada anyanya terhadap jiwanya. Dan jika kamu berbuat damai dan memelihara takwa, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Ujung ayat 129. Pada ayat 128 di atas, ketika menunjukkan jalan keluar bagi perempuan yang telah merasakan bahawa hati suaminya telah kurang terhadap dirinya, Tuhan Allah menganjurkan agar dialah yang mengambil prakarsa, mencari jalan damai. Kepadanya diberi ingat supaya sudi berbuat baik dan damai dan mendasarkan hidup kepada takwa. Sekarang kepada si laki-laki diberi ingat pula bahawa Tuhan tahu kelemahannya. Dia tidak akan sanggup mengadilkan cinta. Sebab itu janganlah terlalu kentara keluar dari kecenderungan hati itu, sehingga sampai hati menggantung isteri tidak bertali. Untuk mengendalikan hati yang lemah itu, Tuhan memberikan resipi yang sama di antara laki-laki dan perempuan, iaitu tegakkanlah dalam dirimu sendiri keinginan damai dan tenteram, mengurangi krisis dalam rumah tangga dan membuat patri yang paling kokoh, iaitu takwa. Sekali lagi, dengan ayat ini kita diberi peringatan yang halus dan bimbingan rohani yang murni apabila kita hendak berkahwin 2, 3 sampai 4, supaya jangan ada tekanan jiwa kerana syahwat melihat perempuan yang disenangi. Diberikan izin beristeri lebih dari satu, iaitu poligami. Menahan syahwat adalah hal yang sebaik-baiknya, hal yang ideal dalam hidup. Tetapi agama tidaklah membutakan mata terhadap keadaan jiwa manusia. Kalau syahwat tidak tertahan lagi, lebih baik kahwin lagi daripada berzina atau memelihara perempuan di luar nikah.
Dengan berkahwin lagi, syahwat dapat dikendalikan, tetapi kesukarannya tidaklah kurang, kerana tiap-tiap perempuan yang telah dikahwini wajib diberi belanja dan nafkah sampai disebut nafkah lahir, iaitu makanan, pakaian dan kediaman, dan disebut juga kewajipan memberikan nafkah batin, iaitu persetubuhan. Apabila beristeri lebih dari satu, keadilan inilah soal yang besar. Isteri itu adalah manusia berjiwa dan berakal juga, yang mempunyai perasaan halus, sedang dia pun melemah. Seorang laki-laki yang beristeri lebih dari satu, yang bertambah kuat imannya dan takwanya kepada Tuhan dan bertambah halus perasaannya sentiasa, akan merasakan beban berat. Keadilan ini menekan pundaknya. Suatu hal tidaklah dapat diatasinya, iaitu keadilan hati, apatah lagi keadilan syahwat setubuh. Tetapi bagaimanapun beratnya soal ini, jauhlah lebih berat apabila seorang laki-laki pergi berzina kerana tidak dapat mengendalikan nafsu. Apabila seorang laki-laki dan tidak dapat mengendalikan syahwat lalu kahwin lagi, namun dia masih dapat berjuang dalam batinnya untuk menawan hawa nafsunya, menegakkan jalan damai dan takwa. Tetapi seorang yang telah terlanjur berzinar, hancurlah jiwanya. Dia akan mendapat tekanan batin lebih berat daripada seorang yang beristeri lebih dari satu tadi. Maka apabila seseorang laki-laki telah sedar kelemahan dirinya, lalu berusaha supaya jangan terlalu condong, sehingga membiarkan seorang isteri tergantung, tidak bertali, dan selalu memupuk rasa perbaikan dan damai dalam jiwanya, selalu bertakwa kepada Tuhan, maka kekurangan serba sedikit akan dapat diampuni Tuhan. Dan Tuhan menunjukkan pula kasih sayangnya yang dilihatnya, selalu berusaha menegakkan damai dan takwa dalam rumah tangganya. Tuhan akan memberinya bimbingan dan pimpinan. Kedua ayat ini, iaitu ayat 128 dan ayat 129, telah memberikan bayangan kepada kita bahawasanya seorang beriman laki-laki dan seorang beriman perempuan bila bertemu satu kesulitan rumah tangga, tidaklah akan memilih jalan pendek, iaitu bercerai, talak. Di ayat 128 dianjurkan mencari perdamaian sampai dikatakan damai itulah yang lebih baik. Dan di ayat 129, jika laki-laki merasa bahawa dia tidak sanggup mengadili cinta dan nafsu setubuh, tidaklah pula jalan talak yang ditunjukkan, melainkan disuruh menekankan perasaan dan jangan terlalu, asal ditegakkan rasa damai dan takwa baik oleh yang perempuan, iaitu ayat 128, atau oleh yang laki-laki, ayat 129. Tuhan akan memberi ampun jika terdapat kesalahan berkecil-kecil, dan Tuhan akan tetap menyayangi hamba-Nya yang insaf akan kelemahan dirinya. Tersebut dalam hadis yang dirawikan oleh Ibnu Majah dan Abu Daud. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Rasulullah SAW, perkara yang halal tetapi paling dibenci oleh Allah ialah talak. Dalam ayat 128, perempuan yang dianjurkan, carilah jalan damai, jangan memperturutkan perasaan sentimen. Bersuami jauh lebih baik daripada menjadi janda tegang, apatah lagi kalau sudah berumur. Di ayat 129, pada laki-laki pula dianjurkan pandai-pandailah mengendalikan diri. Jangan setelah hati bosan terus saja membuat isteri yang kurang dicintai laksana tergantung, tidak bertali, apatah lagi akan menyebut cerai. Kalau setelah engkau bosan lalu engkau menghamburkan cerai, nyatalah bahawa engkau laki-laki yang kurang fikir, atau seorang laki-laki yang tidak patut dihargai. Hadis yang tegas pula daripada Rasulullah SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mengutuk laki-laki tukang cicip dan perempuan tukang cicip. Kalau terpaksa bercerai juga, dan jika mereka berdua bercerai,
Allah akan mencukupkan untuk tiap-tiap seorang dari kurnianya. Pangkal ayat 130. Ayat ini menunjukkan bahawa cerai adalah langkah terakhir kalau jalan damai sudah buntu. Memang kadang-kadang ada rahsia suami isteri yang orang lain tidak dapat mencampuri. Bagaimana akan dipaksa meneruskan pergaulan di antara dua jiwa yang memang sudah tak dapat dipertemukan lagi. Memang ada kalanya jalan damai tak bisa ditempuh lagi. Sedang mereka adalah dua manusia, iaitu manusia-manusia yang mempunyai peribadi dan nilai pandangan hidup masing-masing. Kalau pergaulan kedua orang itu diteruskan juga, kemunafikan lah yang akan timbul. Di saat demikian, apa boleh buat? Dioraklah buhur dan diungkailah kebat. Sama-sama bertawakallah pada Allah dan mulailah membina hidup masing-masing. Oleh sebab itu, teranglah dalam urutan ayat sejak ayat 128, 129 dan sampai kepada ayat 130, kedua suami isteri terlebih dahulu diperintahkan mencari jalan damai. Kalau hendak bercerailah dengan baik yang telah termaktub dalam surah 2 Al-Baqarah dan surah 2 Al-Baqarah ayat 229, iaitu Bismillahirrahmanirrahim, dipegang dengan jalan yang ma'ruf atau dilepaskan dengan jalan yang sebaik-baiknya, sehingga diadakan Tuhan perintah mut'ah, iaitu si laki-laki mut'ah, iaitu sehingga diadakan Tuhan perintah mut'ah, iaitu si laki-laki memberikan wang belanja yang sepatut dan selayaknya bagi perempuan yang diceraikannya itu seketika menjatuhkan talak. Maka kalau demikian halnya, tidaklah Tuhan memaksa supaya diteruskan juga pergaulan itu. Bila terpaksa bercerai, juga bercerailah dengan baik, asalkan bercerai dengan baik. Dalam ayat ini, Tuhan telah menyatakan bahawa Tuhan akan tetap mencukupkan kurnianya bagi masing-masing mereka. Ayat ini adalah untuk orang-orang beriman yang di dalam menegakkan rumah tangga tetap hendak bergantung kepada peraturan dan tuntutan Tuhan. Nescaya seorang mukmin atau mukminat menghadapi hidup di zaman depan bukanlah dengan suram, iaitu pesimis, melainkan tetap gembira dan percaya, iaitu optimis. Itu sebabnya maka di penutup ayat Tuhan bersabda, dan Allah adalah maha luas lagi maha bijaksana. Ujung ayat 130. Ketika membicarakan talak di surah yang bernama At-Talak, iaitu surah 65, dijelaskan pula oleh Tuhan bahawasanya takwa kepada Allah akan membuka pintu yang tertutup dan rezeki akan datang di luar perkiraan. Dan siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah lah jaminannya. Renungkanlah ayat-ayat ini baik-baik. Sudah itu bertanyalah kepada diri sendiri, di atas apa hendaknya rumah tangga didirikan? Apakah di atas semata-mata harta benda? Apakah seorang perempuan menyerahkan jiwa raganya menjadi isteri dari seorang laki-laki untuk mengharapkan wangnya? Atau seorang laki-laki mengawini seorang perempuan kerana semata-mata kecantikannya? Ataukah harta benda menjadi jaminan Tuhan apabila rumah-rumah itu terlebih dahulu diasaskan atas takwa, sehingga rezeki datang kemudian, kerana hati telah sama-sama terbuka? Apakah tidak ada padamu keinginan hendaknya pergaulan ini berpanjangan sampai diceraikan oleh maut? Oleh sebab itu, kalau terdapat seorang laki-laki kahwin semau-mau, beristeri lebih dari satu semau-mau, dan kelak bercerai talak pula dengan semau-mau, janganlah itu dibanggakan kepada Islam, dibangsakan kepada Islam. Tetapi mereka telah memperkuda keindahan peraturan agama untuk kepentingan hawa nafsu sendiri. Rumah tangga yang didirikan di atas kekacau balauan masyarakat, dan ini bukanlah dari kesalahan agama, melainkan dari kesalahan orang yang keluar dari garis yang ditentukan agama. Sungguh terharulah penulis tafsir ini membaca ayat-ayat ini
Dia menunjukkan bahawa ada juga perceraian timbul bukan kerana benci, melainkan kerana memikirkan hari depan tidak dapat lagi diteruskan berdua. Teringat penulis fatwa setengah ulama, di antaranya Imam Ahmad bin Hanbal, bahawa cerai yang dijatuhkan sedang sangat marah, gelap mata tidaklah jatuh, dan cerai yang dijatuhkan sekaligus atau sekali jatuh talak 3, ketiganya hanya satu yang jatuh. Ayat 130 memberi tuntutan bahawa ada cerai jatuh kerana hasil perdamaian. Penulis tafsir ini pernah menyaksikan dua suami isteri telah bergaul 15 tahun, terpaksa bercerai, sama-sama menitikkan air mata. Berat, tetapi apa boleh buat? Sebabnya ialah kerana keduanya ingin beranak, tetapi penyelidikan doktor menunjukkan bahawa pergaulan mereka berdua tidak memungkinkan dapat anak. Mereka bercerai. Yang laki-laki beristeri lain, yang perempuan bersuami lain. Kira-kira 5 tahun kemudian, mereka bertemu lagi. Alhamdulillah, keduanya sudah mendapat anak. Si laki-laki dengan isterinya yang baru telah dapat 3 anak. Si perempuan dengan suaminya yang baru sudah mendapat anak 2. Kurnia Tuhan diberikan bagi mereka keduanya. Dan kadang-kadang menziarahilah kedua keluarga itu, tetap menghubungikan silaturahmi. Sampai saya pernah mengatakan kepada mereka, moga-moga anak kedua belah pihak berkahwin-kahwinan guna menyambung cinta kasih ayah bunda masing-masing. Alangkah bahagia hidup kita sebagai Muslim kalau tuntutan Tuhan dalam Al-Qurannya kita ikuti. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim.